Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so selamat Hari Raya kepada semua. Diharap anda semua enjoy dan happy lah duduk di rumah je. Walaupun maybe ada yang tak boleh nak balik ke kampung, tapi no worry lah. Kita boleh tetap enjoy walaupun di mana kita berada saja kan. Okay, hari ni nak buat sesi Q&A lagi. Sebenarnya semalam saya dah jawab, cuma tak tahu kenapa mic saya ada masalah. That's why kena buat balik lah. Sebab kalau anda tengok ni, memang saya dah bagi love kepada semua ni. Sebab semalam saya dah jawab, saya bagi love, saya jawab, saya bagi love. Dan sekarang terpaksa nak buat balik lah. Alright, sampai mana semalam? Ni. Start daripada ni. Iqbal punya soalan. So, macam mana Sean boleh import masuk gel blaster ke Malaysia? Sebenarnya semalam ni saya jawab dalam 20 minit tau semua ni. Semua-semua ni lah 20 minit. Tapi sebab dah cakap benda yang sama, mood ataupun feel tu dah macam tak ada dah. So, saya try jawab secepat mungkin. Dan sorry kepada anda semua kalau suara daripada mic ni dia pecah-pecah, dia teruk, dia garau ke apa kan. Sebab ni mic murah je, RM10 tak sampai. That's why macam tu lah. So, dah order mic yang lebih bagus. Diharapkan selepas mic tu sampai, suara Sean yang tak seberapa ni lebih sedap lah didengar. Okay, menjawab balik kepada soalan Iqbal, macam mana boleh import masuk gel blaster ke Malaysia? Import biasa je lah, macam biasa je. Tapi anda kenalah cari forwarder yang boleh mengimport barang-barang sensitif daripada China lah. Itu je kena cari. Sebab barang sensitif ni banyak. Kalau anda nak import battery pun dia sensitif, peralatan elektrik pun sensitif, kosmetik pun sensitif, jenis-jenis yang cecair pun dia sensitif. So anda kena carilah forwarder yang boleh buat barang sensitif. Kena cari. Alright, daripada Ken, soalan daripada Ken Samuel, bagaimana cara buat gel blaster lebih accurate jika FPS terlalu tinggi? Alright, kurangkan FPS antara 250 ke 280, macam tu, dan carilah hop up yang sesuai. Banyak kena cari, kena test. Alright, Bad Ronin, nak tanya pasal 3DG yang jual tu V1 ataupun V2. Yang sebelum kita jual tu, yang slide dia warna kuning tu V1. Sekarang saya rasa V1 pun dah takkan ada, dan yang ada patut V2. Tetapi V2 yang anda lihat sekarang dia warna hitam full tu kan. Sebenarnya produk tu memang khas, ataupun dia kerjasama khas lah antara Tech Toy Australia dengan 3DG. So tak pasti kita boleh dapatkan yang macam tu ke tidak, tetapi rasanya kalau kita boleh dapatkan 3DG lagi, dia akan dalam version V2 lah. Tapi V1 ke V2 ke memang banyak masalah lah untuk model 3DG ni. So nantikan lah sama ada kita boleh dapatkan lagi ke tidak. Alright, daripada Pisang GM. Okey, Pisang GM lagi. Apa itu NGO? NGO stand for Non-Government Organisation. Artinya apa? Persatuan ataupun pertubuhan, bukan badan kerajaan. Alright. Saya doakan Sean panjang umur supaya saya dapat beli barang dengan Sean. Saya pun harap anda panjang umur supaya boleh beli barang dengan kami. Alright. Pisang GM lagi. Sean, kedai kat mana? Boleh bagi alamat? Seperti yang kita dah jawab pada part 2 ataupun Q&A part 2 sebelum ni, memang tak akan ada tak ada kedai, dan dalam keadaan yang illegal sekarang memang tak akan ada ataupun tak boleh ada kedai. Kalau ada memang kena sebulah. Kita cuma buat online saja. Kepada anda semua yang nak tengok barang semua, tengoklah kita punya YouTube channel. Itulah tujuan YouTube channel Blaster Mania diwujudkan. Kerana anda tak boleh nak tengok barang secara real ataupun secara anda nak pegang-pegang semua, so anda tengoklah video tu banyak-banyak kali pun boleh. Tengoklah, dan ingat jangan skip iklan. Uma Mokta, apa maksud tak boleh dry fire dekat gel blaster? Ikutkan, boleh je dry fire. Siapa kata tak boleh? Boleh. Cuma janganlah dry fire yang ber
terusan ataupun lama-lama. Boleh je, sebab kalau anda try power, maksudnya anda tembak tanpa ada jawbo. Tanpa ada jawbo ataupun ada jawbo, tak ada jawbo pun sama je. Selinder, plunger memang tolak macam tu je, sama. Tapi tak usahlah kalau tak ada jawbo, you nak tembak lama-lama buat apa kan? Dan kalau ada jawbo pun dalam keadaan mechanical, silinder dengan plunger tu sama je. Ada jawbo pun ditolak macam tu, tak ada jawbo pun ditolak macam tu juga. Maybe kalau tak ada jawbo dia lebih longgar lah, tak mampat sangat. Kalau dengan jawbo maybe dia mampat sikit, tapi saya tak rasa sana ada perbezaan sangat. So dry fire tak dry fire boleh je. Alright. Okay, daripada White, soalan daripada White lah. Hi Sean, saya baru dalam Geo Blaster, apa yang sesuai untuk pemula, pemulalah. Biasanya kalau pemula ni, saya cadangkan anda carilah brand-brand yang popular seperti brand JM. Dan model yang popular daripada brand JM memang tak lain tak bukan JM M4A1 Gen 8. Itu memang legend lah. Daripada dulu sampai sekarang tak pernah ketinggalan. Part banyak, mudah upgrade, mudah nak modify, mudah nak service, semua part pun murah, itulah. Tapi kalau ikutkan saya, tak ada model-model khas yang untuk pemula ke, untuk expert ke, untuk newbie ke, untuk apa, no, tak ada. Bergantung kepada design, design apa yang anda minat. Kalau anda minat design A, belilah design A. Kalau anda minat design B, belilah design B. Semua boleh dikatakan anda boleh upgrade ataupun boleh modifikan dia. So tak usahlah nak apa fikir pasal model mana yang terbaik. Semua baik-baik. Alright, semua baik-baik lah ni. Okay, Muhammad Arif Chemist. Ini chemist ke ni? So, terangkan jenis gel. Sebab saya sebagai newbie, tak tahu yang sesuai milky, heavy, glow in the dark, extra hard. Okay, untuk jenis-jenis gel ball, sebenarnya memang dia ada milky, ada normal, ada milky, ada glow in the dark. Memang dia menyala ataupun terang pada waktu malam dengan tracer. Dan extra hard tu memang sekarang semua nak main extra hard lah. Sebab jawbo yang paling penting, sebab jawbo ni lembut dan ringan. Kalau anda boleh dapatkan jawbo yang lebih keras, memang lebih bagus lah. Dan kalau dia lebih berat, memang dia lebih bagus juga. Kerana anda tahu kan, apa-apa yang berat, memang momentum dia, time dia terbang ataupun dia ditembak keluar tu, dia akan lebih laju lah, dan dia juga lebih straight, lebih tegak, lebih accurate lah. So try lah cari yang lebih berat dengan lebih keras. Itulah, kalau tak dapat cari ataupun kalau yang lebih berat, lebih keras ni dia lebih mahal, boleh je pakai gel ball biasa, tak ada hal pun. Okey, perkara asas nak sediakan gel, contoh beberapa rendam dulu lama. Okey, untuk info, semua gel ball yang kita gunakan memang sekarang dalam size 7 ke 8 mm. Memang dia ada saiz yang 9 ke 11 mm, lebih daripada 12 mm, semua ada. Tapi kita gunakan gel ball 7 ke 8 mm, maknanya kalau anda rendam lama pun memang dia takkan lebih daripada 8 mm. Tetapi seikutnya, gel ball saiz yang paling bagus adalah di antara 7.1 ke 7.3. Untuk inner barrel 7.5 mm. You kena control masa, sebab kita tak boleh besar sangat. Kalau besar sangat, dia memang padat sangat dalam inner barrel tu, tak baik. So try lah buat R&D sikit. Anda dapatkan caliper, lepas tu rendam dalam 2 jam, lepas tu anda keluarkan jawbo tu, anda ukur berapa mm. Kalau dia tak sampai lagi 7, rendam lagi setengah jam, tengok berapa. Kalau nak best, dapatkan ukuran di antara 7.1 ke 7.3. Alright, anda kena buatlah test R&D, sebab suhu air memainkan peranan dengan kualiti air di tempat-tempat yang berlainan pun dia memainkan peranan. Mungkin di tempat saya rendam 3 jam dah dapat 7.2, 7.3. Tapi maybe di tempat anda rendam 3 jam tak dapat ataupun lebih besar. So anda kena buat R&D yang ni lah. Okay, Ronggu Lim, boleh tanggok muka kamu tak? Apa ni tanggok, tengok ke? Kalau nak tengok muka tu tak usahlah, sebab anda datang kepada channel Blaster Mania bukan nak tengok muka Sean.
anda tengok blaster kan, so tak usahlah. Dan kalau anda pandai ataupun anda memang selalu mengikuti channel kami, so anda tahu Sean memang ada personal channel satu lagi. Kalau anda boleh dapat, tengoklah banyak-banyak, tengoklah lama-lama di channel yang itu. So di channel ni memang tak akan tunjuk muka ya, tak akan tunjuk muka. Alright, Michael Effendi, kek mana beli dan kirim ke Indonesia? Kek mana tu, di mana kot? Di mana beli dan boleh ke kirim ke Indonesia? Alright, untuk info Michael, memang kita tak boleh nak post barang ataupun blaster ke Indonesia disebabkan keadaan custom dua negara memang tak boleh. Kita tak boleh keluar dan anda pun tak boleh masuk. Ha, macam itulah. Dan beli di mana, memang banyaklah seller-seller di Indonesia, di Tokopedia ada, di Shopee ada. Carilah di situ, carilah. Alright. Okay, Alan Ong. Hi Sean, nak tanya sebenarnya adakah jauh, adakah legal untuk memiliki blaster dekat Malaysia, Negeri Sembilan? Okay, soalan ni mudah je, illegal. Tak kisahlah anda di mana, di Malaysia memang illegal sebab tak ada akta lagi diperuntukkan untuk memiliki ataupun menjual ataupun bermain jauh blaster atau apa-apa toy guns ataupun apa-apa permainan jenis senjata lah, memang tak ada. Kalau sekadar beli untuk koleksi dan tembak tin dekat belakang rumah, bukan untuk main game, kena apply permit atau lesen juga ke? Untuk info lagi, kalau permit untuk senjata betul ataupun lesen untuk senjata betul memang ada, anda boleh apply, tapi proses apply tu memang rumit lah dan memakan masa dan banyak prosedur dia. Tetapi permit dan lesen untuk main mainan ataupun senjata mainan ni memang tak wujud, tak ada lah, memang tak ada. Bukan kata anda kena apply ke tidak, memang tak wujud benda ni, so memang tak ada. Ok, Monkey D. Luffy, Sean, macam mana nak pilih gear yang sesuai, contoh nak CQB? Alright, dan soalan kedua, adakah barrel main peranan ketepatan ketika menembak objek? Alright, untuk soalan satu ni, kalau anda ada baca apa yang saya tulis kat atas tu, memang saya tak jawab soalan teknikal, tapi saya try lah jawab. Seikutkannya Sean ni bukan teknikal, bukan technician, so memang takut salah jawab lah. Kalau ikutkan apa yang saya tahu, semua gear ataupun gear memang dia ada ratio 18:1, 13:1, so itu memang memainkan peranan dalam kelajuan, kelajuan tembakan tu. Dan dia juga kena matching dengan you punya panggil apa, motor you tu high torch ke high speed ke, memang tu memainkan peranan lah. Kalau anda nak tembak laju-laju, anda kena lah buat setup yang high speed. Kalau anda nak dia lebih power, anda buatlah setup high torch. Tetapi ikutkan berlainan model ataupun technician ni, cara tune dia lain, cara setup dia lain. Ada yang nak laju pakai high torch, ada yang nak laju pakai high speed. So tak sure lah, itu memang bergantung kepada kepakaran masing-masing ya. Alright, soalan kedua, adakah barrel main peranan untuk ketepatan ketika menembak objek? Okay, barrel, inner barrel sebenarnya memang dia memainkan peranan, artinya dia punya inner diameter dia 7 poin berapa dan juga kepanjangan dia juga memainkan peranan. Kalau dia panjang memang dia lebih tepat, kalau dia pendek memang dia kurang tepat. So semua ni memang ada cara pengiraan dia dan juga ada cara setup dengan tuning dia. Sama sekali lagi bergantung kepada pakaran masing-masing untuk buat tuning yang ni. Alright, memang dia memainkan peranan. So memang setup mana yang paling cun memang bergantung kepada kepakaran masing-masing lah. Alright, acid, nak tunggu restock je. Alright, thank you, tunggulah, teruskan menunggu. Pastikan anda dah subscribe kepada channel kami dan kalau ada barang restock, kita akan announce kat sini dan anda check lah di website kami ya. Legato Yudin, water gel blaster yang anda suka? Saya suka semua jenis gel blaster kerana gel blaster merupakan salah satu, ataupun penjualan gel blaster merupakan salah satu income sampingan untuk saya. So memang saya suka semua gel blaster yang boleh dijual. Okay, Coaching Gaming, shotgun M1014 tak ada jual ke? Ada, cuma kita tak update pada website.
Kalau website tak jumpa, tak semestinya tak jual lah. Kalau ada stok, memang kita akan update kan apa yang tak ada. Kalau ada memang tak ada stok, saya pun malas nak update sebab memang tak ada stok. So tak usahlah, tunggulah, kita akan update, kita akan update. Kalau ada, kita update kan. Alright, Afnan Safwan, hello Sean, nanti dah diberi peluang ke office, nak office ke apa, kedai pun ada. Sean, boleh tak setiap kali review tunjukkan ketepatan tembak dalam jarak jauh 10 meter ke 5 meter ke target point? Okay, sebagai information, kenapa Sean tak buat kita kata accuracy test lah? Kerana apa-apa model blaster yang out of box daripada kilang, memang accuracy dia fail lah. Sebelum anda tune betul-betul ataupun anda buat sesuatu pada setup dia ataupun touch up dia punya A seal semua tu kan, memang dia tak tepat lah. Dia memang melencong-lencong lah. So that's why saya rasa accuracy test untuk gel blaster ni, kalau out box punya barang, memang kita kata buang masa je lah. That's why saya tak buat. Tapi apa pun, saya akan try, saya akan try. Sebab nak buat accuracy test ni, kena cari tempat kan, bukan boleh tembak sebarangan. Sebab you tahulah, benda ni tak boleh tunjuk kat public. Bukan kata you suka-suka letak kat depan rumah ke, tepi office ke, you boleh tembak. Kalau orang yang tak tahu you main apa ni, blaster ataupun toy gun lah kita panggil, dia ingat benda betul, so dia report polis, ha, ada masalah pula. Alright, saya akan try buat ya. Thank you Afnan untuk kemukakan soalan macam ni. Saya try buat, try saja lah, tak jamin lah. Okay, SGT Firewater, Sean dapat berita pasal blaster baru, upcoming blaster dari mana? Dari mana? Banyaklah tempat boleh dapatkan info upcoming blaster daripada forum-forum di China, daripada page-page di China, group-group di China, semua di China. Sebab barangan memang dibuat daripada China pun. Dan juga daripada supplier lah, sebab supplier memang akan mendapat info terkini pasal blaster-blaster lah. So anda nantikan sajalah daripada kita punya channel ni. Okay, Julian Ismail, hello Sean, JM M4A1 or P90 Moto 360, 360 betul ke, 360 ke 380 eh? 360 lah kot. Itulah, that's why jangan tanya soalan teknikal pada Sean, sebab Sean memang tak fasih sangat ataupun tak fokus sangat lah pasal teknikal-teknikal ni. Saya lebih kepada marketing, jualan. Okay, alright, kepada siapa yang tahu soalan ni, jawablah untuk Julian ni ya. Okay, hi Sean, semoga sihat selalu. Ya, sama-sama, daripada Zainal Arba'in. Haha, no idea nak tanya apa kos semua review dah padat dengan semua detail info setiap blaster. Ya, Zainal ni mesti dah selalu tengok kita punya channel, kita punya video. That's why dia tahu semua review dah padat dengan detail semua. That's why dia tak tanya lagi soalan yang banyak-banyak. Yang kepada semua yang tanya soalan ni sebenarnya, saya rasa anda tak tengok habis lagi semua video kami. Kalau anda dah habiskan semua video, video kami termasuk ada tech talk, ada setiap satu apa detail dia yang baik, buruk, semua saya dah cerita. Cuma memang kadang-kadang video tu memang panjang, Sean ni pun membebe lebih-lebih kan. Tapi kita membebe ni dengan sebab lah, kalau tak ada sebab saya tak cakap panjang-panjang ni. That's why kalau anda memang tak skip kita punya video, anda memang habiskan setiap satu video ni, memang saya rasa dah terjawab lah rata-rata soalan ataupun persoalan daripada anda ni, memang dah terjawab dah. So try lah belik-belik lagi kita punya video, dan janganlah tengok 1-2 minit kat depan, lepas tu skip terus ke tengok kepada FPS testing saja. Memang apa yang saya ucapkan dalam video tu, itulah maklumat-maklumat penting yang patut anda tahu. Okay, thanks Zainal. Okay, Ken Muhammad Supandi, satu lagi ke ni, tadi dah tanya ke apa? Apa nama kabel yang dipakai ganti untuk modified kabel balance charger? Kabel biasa je lah. Kabel wire biasa je, boleh je. Asalkan dia boleh apa, menyalurkan elektrik, kita panggil apa? Wire je lah, wire apa-apa je boleh. Alright, okay, soalan last ya.
daripada Julian Ismail. Ada kedai sendiri tak? Saya nak beli walk in. Tak ada. Dah kata banyak kali dah. Tak ada. Okey, di bawah video ni nanti saya akan letakkan link untuk Q&A part 1 dengan part 2. Kalau anda tengok part 3 ni secara tiba-tiba tanpa tengok part 1 dan part 2, try lah. Cari di bawah description video lah. Di bawah description video ni saya akan masukkan part 1 dengan part 2 juga. Kita punya Q&A. Alright. Dan saya rasa dah cukup panjanglah video pada kali ini. Kalau anda memang minat kepada game ataupun Joe Blaster ni, ingat subscribe kepada channel kami. Lepas tu like, komen dan share lah kepada rakan-rakan. Alright, sekali lagi selamat hari raya kepada anda semua, kepada yang meraikannya ataupun yang tidak. Memang satu Malaysia, kita memang meraikan semua perayaan di Malaysia kan. Alright, kita enjoy bersama-sama. Okay, kita jumpa lagi lah pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye bye.